Piram Lee, you all. Baju tu, baju batik tu, biasanya saya tanpa kain warna pink ke. Saya tahun ni saya tak beli kain. Dia ke masa kita berdiri je lah. Ataupun dia cah lebih kan kalau nak tanpa pun. Dia baju batik, kain batik, dia sepukkan baju untuk saiz kita kalau dewasa Biasanya kalau saya beli kain lain pula, 1 meter ke 2 meter ke 1 meter cukup dah. Todang ini, kiang tu je lah. Ada baju nak pakai raya ni, oh. Saya beli baju raya mayang je beli. Alah, baju banyak tu kan? Alah, baju betul-betul tepek baju. Alah, beli baju-baju. Batu rakit kita ni. Membuat persiapan awal lah ni kata konon untuk kata konon memang tu pun kita buat persiapan awal juga ni untuk raya, persiapan raya awal. Gelas daripada rumah Anis melepasi rumah Hain dan ke Pekan Wakaf Tengah. Macam ni gelas je oh. Itu kan value 5. Ini awak. Okey, beres. 5 beres. Dia open dia. Dah ingat eh kat sini. Ni ke ekonomi. Dia punya ni. Okay, there you all. Tanya Ani pula, Pak Ani selalu duduk sini pula diri kan. Kalau dah saya dah ingat tali geledah Ani, hati-hati tak akan tali geledah. Coy. Sak kita ni 1.6. 1.6 lah ke, kerana auto mahal, premium mahal, eksekutif mahal. Eksekutif mahal RM5,000 syawai. Premium mahal RM10,000. Kata ni lah, laju sama je, 1.6 sama. Anak mak awak beli kereta Proton pula, baru RM30 lebih je, RM32 standard. Ani, apa kabar kan ni ke you all? IV3. Dah? Jika bukan yang tanya ye majik lah, head pamayang tanya ye IV3 ambil kena pok eh. Lepas tu dia kata kena give ke kampung ke sebab ke Dumpas. Lepas tu lepas raya baru dapat dia tu. Coy, oh. Nampak? Kena isi orang air ahak. Jika apa? Lepas tu isi orang air ahak. Lepas tu lepas raya tu baru dapat. Duit. Din, show off. Mari kan kita pergi buat. Kita pergi tu isi. Syawal nak pergi sehari ni eh? Oh. Dia dah isi lah dia. Kalau nak tanya, you all. 150 dapat you all kan? Ke 300 semua? 300 belah ke? Dulu bring dapat apa? Sama. Masa bulan musim raya? Dah tahun lepas dapat apa? Tahun lepas you dapat apa? Tahun lepas boleh dah. Tak boleh kan?
jeans you all. It's macam tu rim tu.